Salam sejahtera. Edben sangat berterima kasih kepada anda semua yang sudah bersama di channel ini, dan yang masih baru sila pertimbangkan untuk menekan butang like, subscribe dan share. Siti Nordiano beri keterangan hari ini. Penyanyi Siti Nordiano akan memberi keterangan di Mahkamah Tinggi di sini hari ini dalam kes saman terhadap 5 individu termasuk 2 rakan artis atas dakwaan memfitnahnya di platform Instagram 2 tahun lalu. Keterangan penyanyi itu yang sepatutnya dikemukakan di Hakim Dr. John Lee Kin Hau alias Muhammad John semalam ditangguhkan selepas pihak-pihak dimaklumkan beliau hilang suara untuk bertutur. Peguam Abang Azlan, Abang Arifin yang mewakili Siti Nordiano memberitahu anak guamnya mengalami kesukaran bercakap dan mendapat cuti sakit daripada hospital kerajaan semalam dan bersedia memberi keterangan hari ini. Siti Nordiano yang merupakan saksi terakhir pihak plaintif sepatutnya beri keterangan. Namun mahkamah membenarkan penangguhan dalam kurungan semalam, ujur beliau kepada pihak media, Abang Azlan hadir bersama-sama peguam Ahmad Saiful Bakri Muhammad. Penyanyi itu yang lebih dikenali sebagai Nanah menyaman 5 defendant dan menuntut RM 2.5 juta atas dakwaan memfitnah ketika siaran langsung dalam kurungan live dalam Instagram pada Julai 2021.